Apa kata Salahuddin Al-Ayubi? Guruku berbeza dengan guru mereka. Dan Guruku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak akan membunuh orang tua, anak-anak kecil, orang perempuan dan orang tidak bersenjata. Serahkan Masjid Al-Aqsa, aku jamin keselamatan semua. Dan tidak ada seorang pun dibunuh pada pembebasan Masjid Al-Aqsa. England rasa tercabar. Alamak, malulah kalah. Maka Raja England pimpin gelombang peterang, apa nama, peperangan salib seterusnya. Nama Raja Inggeris ini Richard the Lionheart. Richard the Lionheart ni gelombang kedua selepas Masjid Aksa Tombang. Dia pun datang dengan gelombang tentera salib yang sangat besar. Berperang dengan Salahuddin al ayyubi Jadi ketika peperangan salib selesai, orang-orang Nasrani mempelajari satu benda. Orang Islam tidak dapat dikalahkan dengan senjata. Sebab dalam ajaran Islam ada satu bab, ada satu modul mencintai akhirat lebih daripada mencintai dunia. Mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan. Orang Islam tak boleh nak dikalahkan dengan sekadar. Tuan, tuan muslimin dan muslimat Ahmad Allah sekalian eh? Uh, saya ulang sedikit eh, maknanya untuk kita ingat balik kerajaan Rom uh, ditubuhkan eh, pada kurang lebih 30 tahun sebelum Masihi. So jadi Rom ni 30 tahun sebelum Masihi diasaskan oleh uh, satu orang bernama uh, Augustus kan? Eh, Caesar Augustus uh, Caesar ni bahasa Inggeris lah kalau bahasa Greek ni Kaisar. Lepas orang-orang Arab menyebut Kaisar. Kalau Rom Kaisar. Kalau Parsi Kisra. Kisra Parsi. Maharaja Parsi Kisra Parsi. Kalau Maharaja Rom Kaisar. Kan? Right? Kaisar Parsi. Jadi maknanya Kaisar Agustus dia mengasaskan kerajaan Rom. Eh? Jadi pada 330 sebelum Masihi. Okey. Kemudian Uh, pendekkan cerita dulu, Rom ni dia bukan menyembah, dia agama agama dia lah, agama Gerik agama Gerik ni bertuhankan Gerik lah sebab itu ketika orang Rom menawan Jerusalem dan Jerusalem di bawah Rom jadi orang-orang Yahudi ni atau orang Bani Israel berada di bawah Rom, ok sampai kemudian uh, sekitar Nabi Isa lahir orang Rom melantik satu orang yang darahnya separuh Rom, separuh Bani Israel. Kan, untuk menjadi gabenor lah di Jerusalem. Ha, gabenor di Jerusalem. Itu jadi mana Bani Israel sejak dulu dah kalah tak ada kerajaan. Itulah kali keduanya mana dia ada pemimpin. Tapi separuhnya darah Rom, separuh lagi darahnya Bani Israel. Namanya Herod the Great. Kenapa disebut Herod the Great? Dia bina temple kedua. Dia bina dia punya temple yang kedua eh, untuk Bani Israel. Bagi Bani Israel, temple pertama dia dibangunkan oleh Nabi Sulaiman. Kemudian dihancurkan oleh orang orang Iraq kalau kita ingat kelas yang lepas namanya Nabuchadnezzar 586 sebelum Masihi. Jadi tak ada kemudian akhirnya Herod the Great bangunkan bangunkan balik iaitu uh, kali kedua. Lepas tu dia panggil Herod the Great eh. So Herod the Great bangunkan temple untuk kali kedua. Okay. Di ketika zaman Herod the Great inilah Nabi Isa lahir. Kita pun tahu kan Nabi Isa lahir ni maknanya dalam keadaan yang luar biasa. Ada dua orang yang lahir tanpa ayah. Satu Nabi Adam AS. Satu lagi Nabi Isa AS. Jadi ketika itu Siti Maryam ni dia tak boleh nak cakap apa. Sebab nak logik macam mana. Kan? Jadi Allah kata diam lepas kau lahirkan, dia lahir kat, dekat kalau ikut sebagian ahli sirah di Baitul Laham. Eh? Di Baitul Laham. Sebagai ahli sirah menyebut di Baitul Laham. Okay? Dia pun, kemudian dia kata aku ni anak ni pun maksudnya apa nama, uh, orang anggap macam mana tak bagus lah. Sebab tak ada bapa nak, nak, nak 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 explain macam mana. Ginilah, nak bawa anak ni balik pergi ke kampung dia. Kampung dia Nazareth. Dia pun, Nazareth tu bukan 200km di Jerusalem. Nak bawa ke Nazareth, Allah perintahkan alaikia udah ila urushalim. Engkau balik pergi ke Jerusalem. Eh, Anda Baitul Betlehem ke Jerusalem tu dalam 20 km. Jadi dia pun balik ke Jerusalem diam. Ketika orang macam mencaci-caci dia, maka Nabi Isa dalam apa nama? Dalam dalam, dalam pelukan ibunya bercakap. Allah harakamkan kisah dalam Quran. Bagaimana dia kata aku ni Rasulullah, aku ni pesuruh Allah dia bercakap ibu aku ni maknanya apa orang yang suci dan sebagainya. kisah dalam Quran Allah sebut kisah Siti Maryam. Baca, baca surah Maryam nanti balik. Okey. Jadi ketika bayi ini bercakap sejak kecil jadi pertama sekali orang-orang menyebut, "Uy, ini kalau besar ni nanti mungkin akan nak jadi raja." Herod the Great rasa tercabar. Herod the Great nak bunuh dia ni. Tak bisa. Maka ibunya bawa lari pergi ke Mesir. Eh, di Mesir, salinkan nama tempat, nama tempat dia Bahad Nasa. Di Bahad Nasa, di, di Mesir. Eh. Tak lama berada di Mesir, di Bahad Nasa, maka dia pun bawa balik Nabi Isa pergi ke kampung iaitu Nazareth. Eh, Nazareth. Okey, Pendekkan cerita. Nazareth, kemudian Nabi Isa AS besar di Nazareth, ditunjukkan uh, 27 mujizat dia. Eh, dekat Nazareth, Kemudian dia pun diperintahkan untuk pergi ke Jerusalem ketika umur dia kurang lebih 27 tahun. Maka ketika itu berlaku konflik, maka Bani Israel nak bunuh Nabi Isa tapi Allah sebut wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Dia tidak dibunuh, tidak disalib tetapi diserupakan. Maka yang dibunuh itu adalah satu orang anak anak murid Nabi Isa alaihi dan Nabi Isa diangkat ke langit. Okey. Kan? Jadi itu berlaku pada 27 Masihi ataupun uh, 32 Masihi. sebagai ahli sirah. Okey. Kemudian berlalu masa, berlalu masa, berlalu masa, Bani Israel yang berada di Jerusalem tak puas hati dengan Rom, dia memberontak. 70 Masihi, saya dah sebut. Satirkan balik, biar kita ingat. Maka Rom hantar satu orang panglima dia bernama Titus. Titus pergi serang. Kan? Uh, pergi serang Jerusalem, hancurkan Tempel kedua dia tu. Ikut Bani Israel, Tempel dia lah. Ha, Tempel kedua. Sebab tu, Sekarang ni Bani Israel, Sedang nak cuba buat, Tempel ketiga dia. So, Mana kiraan ketiga tu? Kalau pada dia, hmm. Yang pertama, Zaman Nabi Sulaiman. Yang kedua, Herod the Great. dihancurkan pada 70 Masih. Dan dia cuba sekarang, Sedang buat, Tempel ketiga dia. Ha, ketika itulah, Satu kotak bernama, Tabut hilang daripada, Daripada, Dia punya, Dia punya simpanan dia. Tabut ni, Surah Al-Baqarah sebut, dalam ni kotak dia besar lebih kurang macam ni dalam dia ada gambaran mujizat nabi-nabi terdahulu nabi Musa nabi Harun kan kalau ikut sebagai alisirah sirah kata ada buku-buku sihir yang nabi Sulaiman perangi sihir sebagainya ada dalam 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 apa nama dalam kotak itu Allah alam eh okey di mana hilang 70 Masihi okey pendekkan cerita Jerusalem bawah Rom bawa Rom orang Yahudi kena halau ke mana-mana tempat ha? Sampailah 300 Masihi Raja Rom peluk agama Nasrani Nama raja tu Konstantin Raja Konstantin, Raja Rom Dia peluk agama Nasrani Dan ketika itu jugalah Rom pecah pada dua Satu Rom Timur, satu Rom Barat okay? Jadi Rom Timur satu, satu lagi Rom Barat Berkala 300 tahun, 300 Masihi Eh, tiga itu masih. Okey. Jadi kerajaan Rom pun dua kerajaan Rom ni maknanya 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 berkonflik dan sebagainya. 100 tahun sebelum Rasulullah dilahirkan, Rom Barat dihapuskan dalam sejarah. Rom Barat hilang. Maknanya Rom Barat ni habis. Tinggal Rom Timur saja. Kan? Eh, yang ibu kotanya di Konstantinopel. Sekarang Istanbul, Turki ya. Eh? Okey. Kemudian lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam 570 Masihi. Dan kemudian pendekkan cerita Nabi Isra Mi'raj. Nabi Isra Mi'raj Nabi cerita para sahabat kelebihan Baitul Maqdis. Nah, itu tanah wakaf orang-orang yang beriman. Jadi orang-orang beriman syariat Nabi kita Muhammad SAW rasa rasa teruja untuk mengambil amanah Baitul Maqdis ini. kemudian Rasulullah wafat 636 Maka sahabat telah mula sampai ke Baitul Maqdis dan Batu Maqdis diserahkan kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu warda. Maknanya tanah wakaf ini bukan dirampas oleh orang Islam. Diserahkan oleh orang beriman syariat Nabi Isa kepada orang beriman syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Dia tanah wakaf, dia tidak kita tak pernah rampas tanah itu. Tanah itu tanah wakaf diwarisi daripada masa ke masa. Sebab itu Yahudi sekarang walaupun dia faham maknanya dia berkuasa dekat Israel tapi dia tak berani pun sebenarnya nak rampas Masjid Aqsa sebab ahli kitab dia kata, nak memang kena pujuk orang Islam, bagi lepas tu 2013 dia minta hak 2 jam satu hari untuk masuk ke Masjid Aqsa nah, tapi waktu tu tak ramai orang Islam pergi Masjid Aqsa maka akhirnya uh, uh, pemimpin di sana waktu tu beri jadi orang Yahudi dapat satu hari 2 jam masuk ke Masjid Aqsa dia, dia minta, kau tak dapat? bagi masa cukup 2 jam. Kan? Eh? 2013, bermula 2013. Jadi tahun-tahun sekalian eh 636 Masihi. Eh 636 eh 636. Jadi ketika 636 agama Nasrani ni dia tidak lagi kuat dijaga oleh orang-orang Rom. Sebab Rom dah start kalah dah. Dah start kalah dah. Eh? Maka ketika itu, orang-orang Nasrani ni dia berkumpul dan kuat dekat dua bahagian negeri di Eropah satu England satu lagi Perancis so England dan Perancis kata kita tak boleh harap orang Greek orang Rom ni jaga jaga Nasrani so biarlah kita jaga sebab itulah perpindahan yang menjaga agama Nasrani ni daripada Rom kan pergi kepada England dan juga ke Perancis kan maknanya selepas maknanya Rom start mula kalah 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 ke tangan Islam kan Sampailah akhirnya doktrin Nasrani ini berpindah ke orang-orang orang-orang Eropah. Kan? Kemudian makin kuat, makin kuat, makin kuat, maka orang-orang Perancis memimpin peperangan salib pada 1099 Masihi. 1099 Masihi mereka datang pergi ke Baitul Maqdis dan mereka rampas Baitul Maqdis. Orang-orang Nasrani yang dipimpin oleh orang-orang Perancis oke okay. ha, jadi di tanah kemudian dia buatlah satu grup kan iaitu dia panggil uh, maknanya uh, apa Kristian uh, dia sebab orang Kristian ni dia berpecah-pecah juga jadi di Yerusalem mereka bersatu sebab tu kalau tengok lambang orang Nasrani di Yerusalem lambang dia ada lima salib salib besar tengah-tengah lepas tu kecil-kecil-kecil empat kan maknanya uh, lima mazhab Nasrani itu disatukan di Jerusalem. Dan dia dapat tawan di Jerusalem 1099 Masih. Okey. Menek akan cerita tuan-tuan Ketika Jerusalem Baitul Maqdis berada di bawah orang-orang Nasrani, orang Islam tak pernah tinggalkan Baitul Maqdis. Datang, datang, walaupun kena bunuh ke kenapa datang, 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 datang. Sampailah 1150. 1150 Masihi ada satu orang raja. Nama raja ini Nuruddin Mahmud Az-Zenki. Salinkan nama ni, nanti cari, baca. Nuruddin Mahmud Az-Zenki 1150, dia kempen untuk ambil Baitul Maqdis. 1150. Dia kempen ambil Baitul Maqdis. Okay? Nuruddin Mahmud Az-Zenki ni kita kena kenal nama dia. Sebab apa? Dia adalah antara orang yang berjasa besar menyelamatkan jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dicuri oleh orang-orang Yahudi. Kan kalau tuan-tuan pergi Mekah, pergi Madinah, ada kisah macam mana orang-orang Yahudi satu ada dua orang Yahudi yang di, yang di yang di maknanya di di brandingkan dia sebagai orang alim, orang Maghribi, orang Yahudi daripada Maghribi. Dia branding daripada kecil, dia atur, di brandingkan dia macam orang alim. Habis dah besar, duduk dekat Madinah. Orang alim. Orang semua anggap dia orang alim. And, rupanya dia orang Yahudi. Kalau tuan-tuan pergi kota Madinah, okay, bayangkan, katakan uh, ni menghadap kiblat, Menghadap kiblat, eh? Menghadap kiblat. Okay, ni semua bayangkan, semua dah. Semua dah, semua dah pernah pergi Madinah kan? Depan lah, depan eh. Macam depan eh. Kadang kita masuk pintu belakang, depan sekali. Okay. Sebelah kiri, Perkeburan baket, betul? Sebelah kiri, perkeburan baket, betul? Jadi, sebelah kiri itu, belakang sikit, itu rumah dia. Itu rumah dia. Rumah dia situ, dia gali pelan-pelan lubang, pergi ke makam Nabi SAW. And, dia tujuannya nak curi jasad Nabi SAW. Orang Yahudi ini. Jadi, Nabi SAW datang ke mimpinya, Nuruddin Mahmud az zanki ni, waktu tu dia di Syria. Dia di Syam. Dan Nabi datang dia berkata, tengok aku daripada dua orang ini. Terbangun dia. Eh siapa eh? Ya? Ambil uduk, semayang, tidur balik. Mimpi lagi, tengok aku daripada dua orang ini. Tiga kali. Pagi-pagi, subuh-subuh, dia dengan panglima dia kata, aku mimpi Nabi SAW. Dia, dia suruh tengok daripada dua orang ini. Apa maksud dia? Tak tahulah. Marilah kita pergi Madinah. Daripada Syam, pergi sampai ke Madinah. Nak senang faham biar tuan-tuan nampak peta dia eh. Nak senang faham eh. Saya selalu selalu nak cuba tuan-tuan bayangkan. Mekah ni macam Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni Mekah lah eh. Madinah ni Kedah. Nak senang faham. Syam ni Bangkok. Bangkok. Nak senang faham eh. Jadi ni kita nampak. Jadi daripada Bangkok dia turun. Ni, ni, ni seolah-olah hanya Bangkok tau. Bukan daripada Bangkok tu. Bangkok tu dia turun pergi ke Kedah tu. Mana nak pergi, nak pergi ke Madinah tu. Okay. Sampai di Madinah, tak tahu apa nak buat, dia buat kenduri. Wajibkan semua datang. Dia tanya ke Madinah, semua datang tak? tak? Ada dua orang tak datang. Dua orang alim sangat. Dia tak suka majlis-majlis ni. Paksa dia datang. Ketika datang, Nuruddin Mahmud Azim kata, eh, ini yang ditunjukkan oleh Nabi ni. Ini yang ditunjukkan oleh Nabi ni. Maka tak apa, layan-layan, layan, makan-makan. Dia pun dengan Panglima, dia jom kita pergi rumah orang ni. Tengok-tengok pecah rumah, dalam rumah dia ada lubang Dah sampai kepada makam Nabi SAW. Kan? Kalau ikut setengah harawi dalam kan, makam Nabi kan, Rasulullah SAW, Sena Abu Bakar, kemudian Sena Omar. Betul? Kan? Dan nampak kaki Sena Omar. Sikit lagi. Sikit lagi itu. Tak sampai kepada jasad Nabi SAW. Maka orang itu pun ditangkap. Kan? Orang itu bertanya, macam mana kau boleh tahu satu dunia Islam kami telah tipu? Macam mana kau boleh tahu? Ah, ini kelebihan orang Islam. Orang Islam ni tuan-tuan Allah kurniakan kepada dia, ada beberapa benda yang Allah bagi direct. Salinkan tuan-tuan silian. And, eh? yang pertama dipanggil ilham. Ilham. Yang kedua dipanggil ilmu laduni. Okay. Yang ketiga dipanggil firasat. Okay. Yang keempat dipanggil kasyaf. Kasyaf. Yang kelima, mimpi yang benar. Lima benda ni. Saya ulang balik. Yang pertama dipanggil ilham. Yang kedua dipanggil ilmu laduni. Yang ketiga dipanggil firasat. Yang keempat dipanggil kasyaf. Yang kelima, mimpi yang benar. Ini kalau orang tu beriman, Kan Allah sebut wattaqullah wa yuallimukumullah. Kamu bertakwa kepada Allah, Allah akan ajar kamu ilmu. Ilmu yang macam mana? Selain ilmu kita belajar macam ini, lima benda ni. Kan? Sama ada mimpi yang benar, kasyaf ataupun ilham ataupun ilmu laduni ataupun mimpi-mimpi yang benar. Jadi dia pula, eh satu dunia Islam yang kami tipu, kenapa aku macam mana kau boleh tahu? daripada mimpi yang benar. Kan? Ha, lepas tu, di akhir zaman, kata Nabi SAW, kalau orang tu jaga solat dia kalau orang tu soleh paling kurang satu per empat puluh mimpinya benar satu per empat puluh paling kurang ok jadi maknanya Nurul Mahmud Azenki Az ni satu individu yang tuan kena baca sejarah dia sebab dia adalah orang yang berjasa besar dia menyelamatkan jasad Nabi SAW ok kita balik pada kisah kita tu 1150 Nuruddin Mahmud Azenki Az maknanya meruar kepada dunia Islam untuk mengambil balik Baitul Maqdis. Tetapi tuan-tuan sekalian sampai, sampai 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 dia bernazar, dia bernazar. Dia buat, dia buat dua buah mimbar yang sangat cantik. Dua buah mimbar daripada kayu. Dulu kayu ni rare sebab orang Arab teknologi dia bukan kayu. Orang Arab teknologi dia batu, dia bukan kayu. Rumah-rumah dia batu, kan? Dia bukan kayu. Jadi kalau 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 kayu tu rare dia buat dia buat dua bahan mimbar daripada kayu, 16,000 ribu kepingan kayu itu dicantum jadi daripada dua buah mimbar. Dan dia bernazar. Yang pertamanya, kalau aku berjaya membebaskan Baitul Maqdis, satu mimbar aku keletakkan dekat dalam Masjid Aqsa, satu mimbar lagi aku keletakkan dekat, dekat apa nama? Dekat Masjid Nabi Ibrahim, dekat Hebron. Hebron dalam 70 km saya, dalam daripada Jerusalem. Eh? Dia bernazar. Tetapi tuan-tuan sekalian, Syekh Nuruddin Mahmud Az-Zenki tak sempat membebaskan Masjid Aqsa. Ninggal syahid dia pada 1174 Masihi. 1174 Masihi. Maka perjuangannya disambung oleh anak muridnya Salahuddin Al-Ayubi. Dan akhirnya Salahuddin Al-Ayubi berjaya membebaskan Al-Aqsa pada tahun 1187 Masihi. 1187 Masihi. Dan uh, apa nama Salahuddin meletakkan dua buah mimbar gurunya ini satu dekat Masjid Aqsa, satu lagi dekat Hebron. Kalau tuan-tuan ada rezeki pergi ke maknanya pergi Masjid Aqsa dan Hebron perhatikan. Cuma yang dalam Masjid Aqsa tu dah baru sikit. Sebab Yahudi pernah bakar mimbar tu. Kan? Yahudi pernah bakar mimbar dan Masjid Aqsa tu. Ha, jadi dia orang tak baiki. Yang betul-betul real -betul dekat Masjid Hebron. Itu dah seribu tahun lah. Kan? Lebih kurang seribu tahun umur dia tu. Ha, mimbar dua buah mimbar tu. Jadi tuan-tuan sekalian, Perancis kalah. Jadi, uh, pemimpin yang memimpin peperangan peperangan apa nama uh, salib tu namanya Guy de Saya cerita pada minggu lepas. ya, eh. eh, macam mana Eja nak cari nama, nama, tu? Guy, Guy. G-U-I D-E Lusigna. L-U-S-I-G-N-A. Ha, nanti tulis nama dia. Tonton tambahan macam. Guy de Luz. Tapi sebutan dia bukan Guy de Lusigna. Sebab dia orang Perancis. Guy de Luzon. Eh? de jadi Gideon Zion kalah pada 1187 Masihi. Satu kekalahan yang memalukan, saya dah cerita pada minggu yang lepas. Kemudian setelah kalah di peperang Hittin, Salahuddin pun pergi ke Masjid Aqsa. Maka Panglima yang menjaga Masjid Aqsa, dia kata, habilah, Abilah, Abilah, Abilah. Dulu, 1099, orang-orang Nasrani datang sembelih habis orang Islam dekat Masjid Aqsa. Kali ini habilah, Salahuddin mesti balas dendam. Itu yang Abdul Saluddin datang, Saluddin kata uh, dia kata uh, apa nama panglima yang jaga jurusan kata, engkau dekat okay, jumpa berdua, engkau mesti nak apa nama nak nak ambil aqsa dan nak bunuh kan kami semua ni kan. Uh, seperti mesti nak balas dendam seperti mana waktu Masjid Aqsa diambil orang Nasrani. Apa kata Saluddin Al-Ayubi? Kan? Guruku berbeza dengan guru mereka. Kan? Guruku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami tidak akan membunuh orang tua, anak-anak kecil, orang perempuan dan orang tidak bersenjata. Serahkan Masjid Al-Aqsa, aku jamin keselamatan semua. Dan tidak ada seorang pun dibunuh pada pembebasan Masjid Al-Aqsa. Okey. Kemudian tuan-tuan ketika orang-orang Nasrani ini kemudian diiring pergi ke kota Akha daripada Jerusalem pergi ke Akha, satu kota, Akha ni tak jauh dengan Tal Abib lah. Tak tak jauh daripada Tal di Akka sana. Maka ingat tak tadi, orang yang menjaga Nasrani ni dua kan? Perancis dengan England. England rasa tercabar. Allah malulah kalah. Maka Raja England pimpin gelombang peperangan peperang salib seterusnya. Nama Raja England ini Richard the Lionheart. Richard the Lionheart ni gelombang kedua selepas Masjid Al-Aqsa tombang. Kan? Sebab berasa dapat diampas balik. Dia pun datang dengan gelombang tentera salib yang sangat besar. Berperang dengan Salahuddin al Alayubi. Kan? Oleh kerana cuacanya lain, suasana lain, Eropah lain, Yerusalem lain, dia jatuh sakit. Jatuh sakit, Tuan-Tuan Syedin. Mikul sebahagian rawi ketika sakit, Salahuddin yang hantar doktor. Sebahagian rawi lagi mengatakan Salahuddin sendiri yang mengubat Richard the Lionheart. Maka Richard dan lain hat, maknanya sakit. And uh, Salahuddin sendiri, mengikut sebagai rawi, Salahuddin sendiri. Ada yang kata, uh, maknanya uh, apa, uh, Salahuddin hantar doktor. And, jadi, sebagai rawi kata, Salahuddin, maknanya Salahuddin sendiri yang datang. And, maka ubat datang beberapa kali, beberapa kali, sampai Richard dan lain hat baik. Ketika hari terakhir, last visit, doktor punya last visit, eh, maknanya terakhir, Maka mana mana apa Richard Al-Haq pun pakai pakaian perang kebesaran dia dia kata doktor terima kasih. Aku dah baik sekarang. Kau nak apa cakap? Cakap aku akan bagi. Maka Salahuddin kata hulurkan tangan kananmu. Oh kau nak tangan kanan aku oleh kerana kau aku dah baik boleh boleh. Kau nak tangan aku boleh tapi jangan dua-dua. Aku boleh bagi tangan aku sebelah. Sebelah lagi aku nak perang dengan Salahuddin. Salahuddin kata hulurkan tangan kananmu. Maka Richard pun hulurkan tangan kanan, Salahuddin buka hut kepala dia. Berdiri. Ambil tangan ini. Richard. Aku Salahuddin Al-Ayubi. Engkau dah sembuh. Aku tidak akan berperang dengan orang sakit. Sekarang mari kita kembali ke medan perang. Sebab itulah kenapa Richard dan lain hat balik tanpa ada peperangan selepas itu. Psikologi dia jatuh. Sebab kata, tak boleh. Kalau Salahuddin nak bunuh aku, lama dah boleh bunuh. Dah kita balik je lah. Sebab tu Salahuddin, Zaiti Rishid had tak teruskan peperangan. Tuan, tuan boleh baca. Bagaimana Richard Al-Had balik. Raja England, balik. Selepas dia balik, dia memperkukuhkan University Oxford. Oxford ni dibina, dibina ketika ketika peperangan salib. Eh. Kemudian dibina satu lagi universiti, University Cambridge. Dua universiti ni ketika peperangan salib dibina dia balik 1187 maknanya 1199 macam tu dia balik 187 lepas tu dia balik dia bina Cambridge apa tujuan dia dia bina universiti untuk Cambridge ni ataupun dan juga Oxford ni tujuan pertama dia bina untuk mengkaji bangsa-bangsa muslim grup ni dipanggil orientalis orientalis ni orang-orang grup yang mengkaji bangsa-bangsa muslim itu grup orientalis eh Universiti Islam mengajar ilmu. Universiti Islam contoh tahun 900 Masihi, universiti pertama orang Islam, Universiti Al-Azhar. Ajar ilmu. Oxford dengan Cambridge, pertama golongan orientalis. Tujuannya apa? Kaji bangsa-bangsa Muslim, macam mana nak lemahkan daripada dalam. Kan? Eh? Jadi tuan-tuan silan, eh? saya mula-mula dengar perkataan orientalis ni daripada guru saya. Saya dulu Mula-mula memulakan pelajaran saya dengan pondok tau Habis darjah arwah Ruai saya hantar saya sekolah pondok Guru saya tu dengan pakai semuta Serban kan Mata nampak tak nampak baca kitab Kan Al-Kalamu huwa labzul nurakabul mufidu bil wada'i Wa ya thalahat aqsam ismun mafi'lun wa harfun ja'ali ma'nah Siapa ustaz-ustaz di depan kita Kitab Matan Al-Jurmiah Pernah hafal tu Otan pula tak hafal tu Okay jadi dengan mata nampak selalu dipesan kat saya. Mau kena ingat orang Kelantan ni. Eh? Ingat lagi ustaz saya tu. Di mau kena jaga Islam ni molek sikit. -kan.", kan? Ha. Di luar sana tu ada satu grup orang talih. Kan? Orang tali nak rosak nak rosakkan Islam daripada dalam. Mau kena ingat macam tu. Saya fikir seorang kecil ah ha? orang tali, Dia kecil-kecil 13 tahun je ya, tu. Apa orang talih ni kan? Habis saya belajar pondok arwah saya hantar saya pergi Pakistan buat tahfiz. Balik-balik kan barulah ambil SPM. Maka arwah saya kata okeylah. Dia panggil saya Amin ya. Nama saya Muhammad bin Abdullah. Amin tu nama keluarga. Amin Abah dah berikan kau asas yang cukup dalam agama, bermulalah perjalanan akademik kau. Barulah saya masuk universiti dan sebagainya. Ketika di universiti tuan sekalian, kan, baru saya dengar balik perkataan orientalis. Semua belajar pasal orientalis. Pendekkan cerita dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala bidang saya syariah dan undang-undang. 2009 saya dihantar oleh UM untuk menjadi pesyarah jemputan dekat Rusia, dekat Moscow State University. Saya jumpa sungguh grup orientalis itu Dan saya rapat dengan dua grup, satu grup Melayu, satu lagi grup Parsi. Sebab dia ada sebelah-sebelah duduk tu. Orang yang tak pernah datang malaysia ke indonesia fasih cakap melayu fasih jawi fasih baca al-quran berpantun-pantun lagi bagaimana nak kenal kayu kalau dibakar belaknya tersusun bagaimana nak kenal melayu kalau bercakap bahasanya berpantun kan ha? dia orang berpantun ni pasal saya ha musliman nanti boleh cari saya ada uh, cari ustaz amin manuskrip di rusia Waktu tu zaman blog saya ada tulis pasal waktu saya duduk di sana tu. Nak ceritanya wujud sungguh orientalis ni. Okey balik benikkan cerita. Jadi ketika peperangan salib selesai orang-orang Nasrani mempelajari satu benda. Orang Islam tidak dapat dikalahkan dengan senjata. Sebab dalam ajaran Islam ada satu bab, ada satu modul mencintai akhirat lebih daripada mencintai dunia. Mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan. Orang Islam tak boleh nak dikalahkan dengan sekian. Kan? Betul kaji. Macam mana cara dia orang fikir ah? tu dia orang fikir orang Islam. Dia mencintai mati lebih daripada mencintai kehidupan. Kan pelek tu. Kalau orang bukan Islam dia takkan faham konsep tu. Dia kaji macam nak kaji macam nak kaji. Sebab itu bangsa yang paling faham tentang bangsa Muslim adalah orang England, orang British. Sebab tu tuan-tuan sekalian, dalam sejarah orang British jarang berperang secara langsung dengan orang Islam selepas peperangan salib. Tak ada. Spanyol dia tak faham benda tu, dia perang dengan orang Melayu, dengan orang mana-mana. Belanda dia tak faham benda tu, dia perang dengan orang Melayu, nanti bab seterusnya dia akan cerita. And datang Inggeris, no, kita tak perang. Dia buat perjanjian mana-mana dia buat perjanjian. Tonton tengok dia datang tonton nanti cuba salin beberapa perjanjian. Saya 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 sebutkan kat sini eh. Dekat dekat dengan apa nama? Dekat uh, apa nama? Dekat belah kita ada perjanjian Pango, eh. Kemudian di tanah-tanah Parsi ada perjanjian Duran. Duran agreement. Tonton tulis Duran agreement nanti baca. Bagaimana ditipu orang Islam belah tanah-tanah Hindi dan tanah-tanah Khurasan. tanah-tanah Khurasan itu dipecahkan jadi negara Afghanistan. Sebahagiannya diberi kepada India waktu itu. Kemudian India pecah pada Pakistan dan juga India. Dia pecah-pecah dengan perjanjian-perjanjian. Kemudian ada perjanjian Syed Pikot. S-K-Y-E-S. Syed Pikot. Syed Pikot ni perjanjian yang pecahkan negara Arab bagi pada dua. British dan juga Perancis Jadi England ni British orang yang paling mahir dengan cara berfikir orang Islam. Dia tonton tengoklah dia tak ada berperang sangat orang Islam. Semua ditipu dengan perjanjian. Lepas tu kita kena belajar benda ni tonton ni. Dia tahu orang Islam cara berfikir macam mana. Eh? Sampai akhirnya pertama kali British ataupun orang Nasrani orang Nasrani dipimpin oleh, oleh England dan Perancis saya kata tadi. Dia bekerjasama dengan orang Yahudi. Dia bekerjasama dengan orang Yahudi memberikan tanah orang Islam kepada orang Yahudi iaitu berada di Palestin 1948 sebenarnya perjanjian uh, 1916 Sykes Picot 1916 Sykes Picot kan kemudian uh, apa nama apa 1917 uh, Balfour perjanjian Balfour maksudnya tuliskan satu tanah akan diberikan kepada orang Yahudi ah ha, ini jelas disebut seperti mana dalam surah Al-Baqarah ayat 120 Allah kata walan tarda an kal yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum orang yahudi dan orang nasrani tidak akan redha dengan kamu sehinggalah kamu ikut ikut mereka agreement maksudnya ikut mereka kan tipu ikut tak tak nak ikut oh, pecahkan kan tukar raja dan sebagainya tak nak ikut dan hatta tattabi'a millatahum sehingga kamu ikut agama mereka Eh? Ha, sampailah tuan-tuan sekalian akhirnya banyak negara negara Islam ni ditipu dengan perjanjian. British dia paling teror lah. Kan? Dalam memahami siapa tu orang Islam. Siapa tu orang-orang Muslim. Eh? Kan? Orang Talis. Itu. Sebab dia memang belajar daripada peperangan ha salib. Sebab peperangan ha salib dia dealing direct dengan orang Islam. Sebab itu. Muslimin dan Muslim Ahmad Nasir. Okey, habis bab yang kita ini bab bab ni bab yang minggu lepas eh? itu bab selepas uh, zaman Nabi SAW. Okey.